Nampak ni cara pura tu pergi. Ah, channel pura. Channel pura tu pergi encer. Okay, bokah aru ni boleh diteri deh. Enana paran deh enana pura pasat kor deh. Mulutar. An dia tu mustu kan deh ke? Ah, mustu kan. Aku yang tu itu deh tu diteri. Yang bagar batu raya bujuk mara. Kan kor tu jara? Cie tu kan tegi mara deh. Cie tu kan tu kor tu buat tegi cie tu. Welcome back to the channel. Ni sudiran ni malay terus birabai dulu, illa bai dulu. Anca ada pati erka, arna experience pura kenga, malay kita ada panen cuma tan, dada mata pan kenga, koi nama. Irana, ya apa tin malay terus? Ini pati nanti kan? Anca, experience pura? Like experience, mara experience dah lejo. Baga? Bo pin, bar pin. Ada experience dah lejo. Irna ya tu asan, boleh start atau? Nartun tu, mul tu. Malay ke pada na jor silinci pon dila, nartan tu 10 tahun. 10 tahun. Iri anca aram. Aram, bandar kita itu tuh jangan aram kau tu betta. Ade. Mas jangan polos di Kerala. Polu Kerala dah? Kerala di baka kudlar mas jangan di Kerala. Ah. Sadar nagla di Kerala. Ah. Ishan nagla di Kerala. Ah. Nama Indu nagla di Kerala. Hmm. Aitu Kasaragod onji pishari kau bandun. Ah. Alori followers, par waktu ni, gol gurta itu nanti deh rekod tu. Ah. Batu deh waktu foto pergi tu tu. Ah, and. Nampak ni jalan pura tu pergi. Ah, channel pura. Channel pura tu pergi encer. Okay, bokah u aru ni boleh diteri deh, enana paran deh enana pura pasat kor deh. Aru mulutar tu. Mulutar. And dia tu mustu kan deh rekod. Ah, mustu kan. Aku yang tu itu nanti tu diteri. Yang bagar batu raya bujuk mara. Awe ni lakukan tu kor teri. Bokah last yang kelap bujuk mana tu tu, aku kolli aru ni maton. Ah. Alu mata tu kondo, hari gari tu kondo diidu aje. Ah, anjir masjid mana dikit deh? Ah, masjid mana dikit deh? Alu malayet la dikit deh. Malayet la. Ah, deh. Malayet, ini jualan lagi, leher mana dikit deh? Leher darshan apa rencan? Like darshan. Dalon di. Cukup tired atau net? Ini teres ta full. Tu orang kat tap jah. Cukup sapur atau mana sapur dah rencan? And week atau full. Malayet like, nana entu tino leh dah. Orang di pati ni mana sih deh? Na badai ni neja? Titi badai ni mana sikit je, nana bola sari unur. Soro. Nana ini tu bela apa start? Bela. Bela start ini. Nana ini tu ke starti? Bela tu under starti. Hmm. Aku berada under. Jangan curi week ke satu net. Nana mana small play? Mana sana? Mana sana? Sari, ya nana jual bar perah apa? Nanti min orang juga tu under, nanti kil min kor pende. Jual bar per. Toda. Aiy toda. Goli bejat na, one bejat tu goli bejat. Goli baje kan dulu, eh? Orang begoli baje. Dotan kian ker, ya mati orang level leh dotan tu. Aye pan ni dotan pura kali. Muta nak kau kudo ambil lah. Ira kena bodoh. Bajul itu mana? Bajul kantuk kau tu jera? Ya kau. Cie tu kantuk yang mana nunjuk? Tu kantuk kau tu buat tegi cie tu? Ah? Ya kau. Ira kali ni ira kau. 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 Ale, leh puni deh. Nale dan dia, nale ta. Boleh di bayi ke barat boleh tu, nik. Petmen tangga re. Petmen tangga re, apa? Petmen tangga re, apa? Aku. Aku ni ada word put. Baku orang guna. Petmen? Petmen baku. Ah, ni jenjang. Apa? Aiy. Aiy, ni pilihan. Boleh tu. Yeri.
ಇಂಥ ವಿಡಿಯೋ ತೆಗಿಯರು ನನ್ನ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ವಿಡಿಯೋ ತಿಕ್ಕುವ ಹೊಸ ಕಂಟೆಂಟ್ ತೊಟ್ಟು ಸಂಡೆ ಒಂದು ಸ್ಪೆಷಲ್ ಐಟಮ್ ಉಂಡು ಮಲ್ತಂದಲ್ಲ ಎಲ್ಲ ಅವು ಏನಪ್ಪ ಅಂದಿಗಲೇ ಎಲ್ಲದೂ ವಿಡಿಯೋ ತೋಪವೆ ಅದ ಮುಟ್ಟ ಮಾತಾಡಿಗಲ್ಲ ಬಾಯ್ ಇಷ್ಟ ಅಂಡ ಲೈಕ್ ಮಲ್ಪ್ಲೇ ಶೇರ್ ಮಲ್ಪ್ಲೇ ಸಪೋರ್ಟ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ.